Soalan dua. Uh, Seorang soal petani mentapati sayur-sayuran yang ditanam kurang baik kerana masalah tanah. Nyatakan dua punca masalah tanah dan cadangkan cara untuk mengatasi masalah ini. Okey, punca masalah mungkin sebab tanah dia tidak subur, ataupun tanah dia terlalu asid. Cara mengatasi satu adalah kita boleh letak baja. Okey, baja yang agak famous adalah ammonium sulfate. Okey, ataupun kalau tanah itu terlalu asid kita boleh letakkan kita boleh letakkan kapur okay, pada tanah yang terlalu asid tempat makak. Soalan B. Oh. Ui, tak nampak. <laughs> Jadual menunjukkan pemerhatian tindakan haba ke atas 2 garam X dan Y. Okey, kita cuba tengok apa itu X, apa itu Y. Okey, jadi pemanasan garam Y menghasilkan baki J. Uh, kuning, panas, putih, sejuk. Okey, senang. Jadi itulah zinc oksida. Gas berwarna perang, senang. Itu adalah gas NO2. Menyalakan kayu uji berbara. Itu adalah gas apa? Betul, gas oksigen. Okey, pemanasan garam X juga akan menghasilkan ku kuning masa panas, putih masa sejuk. Jadi, sama dia adalah zinc oksida dan kali ini gas w tap yang menyebabkan air kapur menjadi keruh jadi dia adalah karbon dioksida. Okey jadi kita cuba ramau kita boleh dapat tahu bahawa apa itu garam y garam y sebenarnya adalah zinc nampak tak NO2 dia bebas NO2 bebaskan jadi dia mesti adalah zinc nitrat ZnNO3. Okey zinc nitrat. Okay, apakah garam x nah jadi co2 dibebaskan jadi dia mesti mengandungi ion karbonat co3 jadi jawapan ini adalah jn co3 okey so uh, berdasarkan jadual kena pasti y x j t u v nah, semua saya sudah bagi jawapan nama maka kena pasti tak payah tulis nama boleh guna formula okey ni jawapan dia Lepas itu, tuliskan bersamaan kimia bagi pemanasan Y dan garam X. Okey, pemanasan Y, inilah jawapan dia. Zinc nitrat menghasilkan zinc oksida, nitrogen dioksida dan oksigen. Okey, dua-dua ini kita terima. Okey, kenapa nak letak satu berdua? Kerana, okay, kita tengok di sebelah kiri. N ada dua, dua N. Betul? Seimbang. Ha, o sebelah kiri ada berapa O? Dua darab 3, enam O di sebelah kiri. Boleh? oksigen ada 6 uh, di sebelah kiri ada 6 ui sorry ui kenapa ah ok minta maaf hmm, sebelah kiri ada 6 oksigen sebelah kanan 1 2 darab 2 4 jadi kalau kita tak letak ini uh, satu, empat, lima, lima, tambah dua, tujuh. ah ha, tujuh, jadi tak seimbang. Itu sebabnya kita kena letak satu berdua untuk potong, sat, uh, untuk cut dua ini kepada satu. Baru seimbang. Cuba cek. Satu, empat, lima, jadi enam. Ya, ha, Okey, enam. Dan kadang-kadang uh, kita bagi dua ini tak macam tak sedap, kita boleh darab depan, akhirnya dia menjadi jawapan seperti ini. ah ha, jadi pecahan tak adalah. Okay, dia darab ke kepada setiap bahan kimia ini. Jadi darab 2, darab 2, 2 darab 2 menjadi 4. Okey, mana-mana dua-dua kita pun terima lah. Okey, seterusnya uh, pemanasan untuk X tak ada masalah. Zinc karbonat dipanaskan menjadi zinc oksida dan CO2 dibebaskan. Soalan C. Oh, soalan C dia sangat susah. Okey, tak apa. Kita cuba. Ini, ini saya rasa uh, Eksperimen yang paling susah lah huraian, uh, konsep yang kita kena hafal ini susah sikit. apa saya cuba terangkan belajar cuba faham ah ha? cuba faham dengan menggunakan bahan itu okey semua bahan kimia dipekaukan mesti diguna pakai ah ha? mesti guna bahan kimia yang telah disediakan okey uraikan bagaimana anda menyediakan garam zinc sulfat okey kamu dikendaki sediakan zinc sulfat Zen, SO4 dalam makmal sertakan bersamaan kimia kamu. Okey. Jadi kamu kena sediakan zinc sulfat. Saya tulis formula dulu untuk zinc sulfat. Zn SO4. Okey. Baik. Kamu kena sediakan zinc sulfat. Okey, pertama kita kena tentukan kaedah ke berapa. Okey. Jadi pertama, sulfat larut dalam air ataupun tidak? Larut dalam air. Very good. Zinc sulfate larut dalam air. Okay, jadi kalau larut dalam air, mungkin cara satu, mungkin cara dua. Ini cara ke berapa? Betul. Ini guna kaedah ke dua. Ini guna cara ke dua. Ah, ha, kaedah ke dua. Okay, jadi kalau kaedah dua, ha, okay. Jadi saya pernah bagi tahu. Nak menghasilkan zinc sulfate, dia kena Zn dan bertindak balas dengan SO4 betul tak ah ha, okey jadi di sini apakah bahan yang kita gunakan untuk menghasilkan garam ini Zeng, apa ini masih ingat ah ha, betul SCE uh, hilang ah ha, kita boleh gunakan asid sulfurik memang diberi dalam soalan Okay, dan zinc ini kita boleh guna masa ingat ah ha, boleh kita boleh guna zinc oksida ataupun zinc karbonat kita boleh guna zinc oksida ataupun zinc karbonat okey jadi di sini uh, dia ada karbonat nampak tak ah ha, okey so kita guna zinc karbonat Okay, okey jadi saya nak semua faham sampai sini boleh jadi untuk menghasilkan zinc sulfate, kita pecahkan Zn dengan SO4. Ha, jadi dia gunakan zinc carbonate dengan asid sulfurid untuk menghasilkan garam ini. Kaedah kedua. Okay. Cek balik nota kamu, ini kaedah kedua. Okay. Sekarang, asid sulfurid telah diberi dalam soalan. Okay. Jun, ada. Tapi zinc carbonate tiada dalam soalan. Carbonate di sini zinc di sini. Ah, ada idea tak? Jadi, bagaimana kita nak menyediakan zinc karbonat? Ah, betul. Kali ini zinc karbonat ini sebenarnya adalah garam yang kok kok, masih ingat kok. Garam yang tak terlarut dalam air. Yes, ini garam yang tak terlarut dalam air. Okey, jadi ini adalah kaedah ketiga. Maka soalan ini dia combine dua kaedah sekali. Mula-mula guna kaedah tiga, lepas itu baru guna kaedah ke dua. Okey, jadi nak menghasilkan zinc karbonat, kita perlukan dua bahan kimia, iaitu bahan kimia yang diberi dalam soalan. Zinc nitrat, kemudian berkahwin dengan ini, Ah, ha, copy paste. Ah, dia dua ni dia bercinta. Hmm, selalu ini kacau. Ah. Ah, akhirnya, semua bahan kimia yang diberi dalam soalan telah digunakan. Zinc nitrat, natrium karbonat. Jadi, dua ini adalah bahan kimia yang larut dalam air, larut dalam air. Mereka campur menghasilkan garam yang tak terlarut dalam air. Iaitu zinc karbonat, ZnCO3. Akhirnya, ZnCO3 campur lagi dengan asid sulfurik. Barulah dapat... Huh. Zinc sulfate yang kita nak dalam soalan ini. Oh, dui. Pening. Tak apa. Cuba ah. Cuba. Okay. So, dengan ada konsep ini, maka um, boleh lah. Selesai lah. Jadi, yang lain adalah um, prosedur dia kena hafal untuk kaedah tiga dan kaedah dua. Ini kaedah tiga lah. Okay. Kita tengok kaedah 2, kaedah 3 untuk sediakan garam yang tak terlarut dalam air. Tuangkan 50 cm padu larutan natrium karbonat 0.5 mol densimeter uh, per densimeter padu ke dalam sebuah beaker. Mesti tulis isi padu dengan kepekatan. Okay. Kemudian tambahkan 50 cm padu larutan zinc nitrat. Okay. kepekatan kena tulis ke dalam beaker itu. Sebaik saja mereka sebaik saja kamu tambah dua-dua larutan. Masih ingat kita pernah buat eksperimen, di, mendakan putih terhasil, ha? sebab itu macam magic. Masih ingat masa itu kita buat kaedah kedua. Kemudian kacaukan campuran, turaskan campuran, lepas itu pilaskan garam itu dengan menggunakan air sulin. Okay, jadi garam apa yang telah dihasilkan? Ini bersamaan kimia dia, garam zinc karbonat yang telah dihasilkan zinc karbonat yang telah dihasilkan. Okey, lepas itu gunakan zinc karbonat yang kita nak ini masuk ke dalam prosedur kaedah 2, prosedur ni. Tambah sebut zinc karbonat berlebihan sambil dikacau ke dalam 50 kubik sentimeter padu asid sulfurik 0.5 kepekatan yang dipanaskan. Ha, lepas itu, campuran itu dituras untuk keluarkan zinc karbonat yang berlebihan. Hasil turasan itu dipanaskan di dalam mangkuk pengejak sehingga tepu. Lalutan tepu itu disejukkan sehingga perhaburan berlaku. Lepas itu, uh, larutan tepu itu dituraskan. Akhirnya, garam itu dibilas dengan air sulin. Eksperimen ini kita pernah buat. Jadi, tengok balik video yang cikgu telah share. Okay, harap pelajar masih ingat. Senang saja. Okay, turas, panas, lepas panas, sejuk, lepas sejuk, turas, turas, lepas tu bilas. Okay, dan inilah persamaan kimia dia. Zinc hamulat dapat daripada atas, bercampur dengan asid sulfrik, menghasilkan zinc sulfat. Ceng, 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 akhirnya dapatlah garam yang kita nak dalam soalan ini. Kemudian CO3 membebaskan CO2 dan H2O. Okay, hmm, cuba, cuba faham lah, sangat susah. Okay, itu saja untuk soalan 2 sekian masuk